Vậy đi. Ừ. Cái dùng tại này đó. Ừ. Đi tay lên rồi. Chùm, đây ngọt. Tất nhiên là ủa rồi, bộ đường dưới lên. Ừ, để nó bỏ ấy, nó mang đi đấy. Bạn nhận một. À, thằng chị juga sini, kawasan ni. Dekat Kolong Medang. Nak pusing lah takut tergolik masuk air. Apa? Boleh mandi. Sikit. Dia nak ajak pergi mana? Orang bawa telur je. Ambil. Celeteng. Celeteng. Banyak juga lah. Sayang ekor otak lah. Tak jaga kan? Sambutan tak ada. Sambutan tu pasti. Ujung kampung. Boleh kalau promosi dia okey. Tapi nak buat promosi tu boleh buat tak. Video? Ni nampak akar pokok. Nampak. Pokok sana, pokok sini. Lepas tu pokok ni nampak. Nak mati tak? Sekejap lagi tu ada daun. Oh ini, ini pun kalau nak mati tak tahu dia. Ya. Boleh buat lah. Penting, penting. Nak bawa anak mandi boleh lah kat sini. Eh, dia kena medang. Sebelah kiri tangki air. Eh, tangki air, pam air.